Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Wan Nurfizah Husna binti Wan Ali akan membincangkan mengenai burnout dalam kalangan guru pendidikan awal kanak-kanak, sebab dan implikasi. Okey, hari ini saya akan membincangkan dan mengupas isu burnout dalam kanak-kanak dalam kalangan guru pendidikan awal kanak-kanak dengan lebih mendalam dan terperinci lah melalui faktor, melalui kesan dan juga rawatan yang boleh dilakukan lah dalam menangani burnout ni. Dan isu ini daripada dilihat daripada dalam kalangan guru di Samarahan dan Kuching, Sarawak, melibatkan seramai 165 orang guru pendidikan awal kanak-kanak lah. Okey, yang pertama sekali saya akan memperkenalkan diri saya dahululah supaya para penonton lebih mengenali saya. Okay, maklumat diri saya, saya Wan Nurfizah Husna binti Wan Ali, berumur 23 tahun, merupakan pelajar sarjana muda Kaunseling di Universiti Malaysia Terengganu, dan saya juga merupakan kaunselor pelatih lah di Universiti Malaysia Terengganu. Saya berasal daripada Marang, Terengganu. Okey, saya akan menerangkan terus kepada isu kajian kes di mana profesion perguruan di negara kita ni memainkan peranan yang penting dalam membina kemajuan dan pembangunan negara. Ini disebabkan oleh guru merupakan individu menyampaikan ilmu pengetahuan kepada masyarakat. Ya. Guru ini satu profesi yang penting sebab setiap masyarakat, setiap individu memerlukan ilmu pengetahuan untuk membina kemajuan dan untuk membangunkan negara. Jadi, dapatlah kita lihat ya, yang sebenarnya profesion guru ni memang sangat penting, sangat diperlukan dalam setiap negara, dalam setiap tempat supaya suatu negara dan tempat tu dapat dimajukan. Kerana ilmu itu yang membantu suatu negara itu semakin berkembang maju. Dan masa kini, peranan guru ni bukanlah hanya sekadar menyampaikan ilmu, tapi guru ni juga merupakan pemudah cara bagi proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Ya. Guru ni bukan sekadar tugasnya hanya mengajar pada masa sekarang, tapi banyak lagi perkara yang dikendalikan oleh guru, bukan hanya sekadar mengajar, tapi banyak lagi perkara yang dapat memudahkan proses pengajaran dan pembelajaran di sekolah. Okey. Dan pada masa kini, akibat daripada perubahan dunia yang disebabkan oleh COVID-19 ni memang sangat memberi impak yang besar kepada para guru. Yang dapat kita lihat dengan lebih jelas ialah kaedah pembelajaran yang semakin berkembang ya dengan peralihan masa, di mana kaedah pembelajaran dilakukan di atas talian. Kebanyakan kaedah pembelajaran dilakukan di atas talian disebabkan oleh para guru tidak boleh mengajar secara face to face atau berhadapan dengan pelajar, menyebabkan supaya tiada berlaku sebarang merebak virus COVID-19 ni kepada pelajar atau kepada guru. Jadi institusi persekolahan ni menukarkan cara belajar kepada atas talian lah, di mana keadaan ini menyebabkan tugas guru semakin banyak lah. Yang terutamanya para guru ni perlu belajar perkara baru seperti bagaimana untuk melakukan aktiviti pembelajaran di atas talian lah, belajar bagaimana menggunakan teknologi-teknologi yang dapat membantu supaya kelas dijalankan di atas talian. Dan juga para guru juga perlu berfikir bagaimana untuk menyampaikan ilmu, menyampaikan pembelajaran tu di atas talian dengan lebih supaya difahami oleh pelajar lah. Jadi menyebabkan banyak tugasan-tugasan yang perlu dilakukan oleh para guru ni. Dan disebabkan banyak tugasan yang perlu dilakukan oleh para guru, ya, keadaan ini boleh menyebabkan berlaku burnout dalam kalangan guru-guru akibat daripada stres tekanan daripada kerja-kerja yang semakin banyak, boleh menyebabkan berlakunya burnout dalam kalangan guru ni. Kita masih lagi di isu kajian kes, iaitu saya akan menerangkan mengenai apa itu burnout dan juga yang berkaitan dengan burnout lah, seperti depersonalisasi. Okay.
Yang pertama ialah burnout. Burnout ialah sindrom keletihan emosi dan keletihan emosi, depersonalisasi dan pencapaian kepribadian yang berkurangan yang boleh berlaku di kalangan individu yang melakukan kerja orang, maknanya kerja-kerja yang berkaitan dengan manusia dalam beberapa jenis. Pines and Aronson 1988 pula menganggap burnout sebagai gejala keletihan yang melampau, dan ini boleh dilihat dalam mana-mana kerja profesional atau bukan profesional. Contohnya kerja rumah contohnya. Maknanya walaupun kerja tu suri rumah, walaupun bukan profesional, tapi sekiranya terlalu banyak kerja yang dilakukan sehingga menyebabkan keletihan yang melampau, ada juga boleh menyebabkan kepada burnout lah. Dan depersonalisasi ni pula merujuk kepada pembentukan sikap yang negatif dan maklum balas yang dingin terhadap orang lain. Maknanya disebabkan oleh kita burnout, kita ni dah letih, memberi tekanan yang tinggi, yang dah burnout, dah letih, kita akan membentuk satu sikap yang negatif, maknanya kita akan berasa maklum balas yang dingin kepada orang lain. Dan seperti yang saya maklumkan, kajian kes ini membincangkan burnout dalam kalangan guru pendidikan awal kanak-kanak di Samarahan dan Kuching, Sarawak. Okey, pertama kita akan lihat tanda-tanda burnout yang dapat kita lihat. Tanda-tanda burnout kita dapat lihat daripada tiga jenis tanda-tanda burnout, iaitu daripada segi fizikal, tubuh badan dan emosi, juga tingkah laku. Okey. Bagi fizikal, iaitu rasa letih sepanjang masa, perubahan masa tidur dan makan, sakit kepala, belakang dan otot. Maknanya bila mengalami burnout ni, dapat terlihat tanda-tandanya dekat badan kita ni rasa letih. Dan juga masa tidur berubah. Terlalu awal, terlalu lambat. Makan pun kurang. Perubahan masa makan. Lambat makan maknanya. Dan juga bila kita burnout ni, kita stres. So, kita akan mengalami sakit kepala, sakit belakang dan juga sakit otot. Okay. Dari segi emosi pula ya. Di mana seorang burnout ni dia akan mengalami rasa kegagalan dan ragu dengan diri sendiri. Dia rasa burnout, dia rasa letih, jadi dia rasa macam dia tak dapat melakukan kerja, dia rasa gagal, dan juga rasa kurang bermotivasi untuk melakukan perkara, rasa tidak bermaya, dia tidak bermaya untuk melakukan sesuatu, rasa tidak bersemangat lah maknanya, dan juga kurang berpuas hati, maknanya terlalu banyak perkara yang ingin komplain. Sebab dia dah stres, dia dah letih. So, dia rasa nak komplain, dia banyak benda yang dia tak puas hati. Okey, kalau dari sudut tingkah laku pula, kita dapat tengoklah tentang burnout ni, individu tu mengundurkan diri daripada tanggungjawab sebab dia dah letih, dia dah stres. So, dia undur diri daripada tanggungjawab, asingkan diri daripada orang lain sebab dia dah rasa letih, dia terganggu dengan orang lain. So, dia akan mengasingkan diri dia. Dia menangguhkan tugas yang perlu dilakukan dan lambat untuk menyempurnakan tugas tersebut. Dan ada juga yang akan mengabaikan tugas yang perlu dilakukan. Dia akan abaikan tugas dia. Dan dapat kita lihat juga ada yang datang lambat dan balik awal daripada tingkah laku ni. Sebab dia bila burnout ni, kita tahulah mengalami keletihan melampau. Jadi dia dah rasa tak nak buat kerja maknanya. Sebab tu dia jadi datang lambat, balik awal. Okey, jadi ni ilustrasi burnout lah, maknanya visual bagaimana burnout tu berlaku ya, untuk supaya para penonton lebih faham lah macam mana burnout ni mengganggu kita, maknanya daripada normal, lepas tu sedikit terbakar dan seterusnya akan mengganggu keseluruhan badan kita lah. Ini supaya lebih faham lah macam mana burnout tu terjadi. Okey, seterusnya saya akan mengupas isu ini lebih secara terperinci, antaranya mengenai faktor. Okey, faktor berlaku burnout. Faktor ni dikategorikan sebagai dua, faktor dalaman dan faktor luaran. Okey, yang pertama kita tengok daripada segi faktor dalaman, iaitu faktor dalaman ni melibatkan faktor peribadi, iaitu kurang pengalaman, kurang keyakinan diri dan kurang masa peribadi. Okey. Faktor dalaman dari segi kurang pengalaman ni, macam mana dia boleh menjurus kepada burnout ni, di mana
guru yang kurang pengalaman untuk mengajar ni, dia akan rasa rendah diri, dia akan rasa stres sebab dia macam rasa diri dia ni tiada keyakinan, tiada pengalaman yang cukup lah untuk belajar, dan menyebabkan perkara ni menyebabkan satu tekanan lah dalam diri guru ni, sebab dia rasa macam tak layak untuk mengajar sebab dia rasa tiada pengalaman cukup, dan mendorong kepada kurang keyakinan diri dan kurang masa peribadi ni pula. Maknanya guru ni sentiasa banyak bekerja, sentiasa perlu melakukan kerja, melakukan aktiviti mengajar, dan perlu menyediakan bahan-bahan mengajar yang menyebabkan tiada masa sendiri, tiada masa untuk melakukan hobi atau perkara-perkara yang disukai, menyebabkan guru ni rasa stres yang boleh mendorong kepada burnout, rasa letih yang melampau, seperti yang kita bincang tadi. Burnout ialah keletihan melampau, maknanya yang boleh menyebabkan burnout lah dalam diri guru ni. Okey, seterusnya kita akan tengok daripada faktor luaran, iaitu faktor ekonomi dan juga faktor sosial. Okey, bagi faktor ekonomi ni lah faktor kewangan lah, di mana disebabkan oleh negara kita semakin maju, perubahan drastik berlaku dalam negara, menyebabkan berlaku perubahan dalam negara, peningkatan taraf hidup, menyebabkan guru-guru ni memerlukan duit atau kewangan yang lebih untuk meneruskan kehidupan lah. Tapi kebanyakan gaji seorang guru ni, guru pendidikan awal kanak-kanak ni mungkin tidak mencukupi atau membantulah untuk para guru ni meneruskan kehidupan. Mungkin maknanya para guru ni dapat meneruskan kehidupan dengan duit gaji tu, tapi mungkin tidak mencukupi ataupun perlu dibahagi-bahagikan, menyebabkan para guru ni rasa stres sebab perlu memikirkan hal kewangan, supaya perlu membahagi-bahagikan duit untuk membayar segala-segala peruntukan lah, segala-segala perkara yang perlu dibayar lah. Dan lebih lagi daripada dengan keadaan sekarang ni, di mana dunia mengalami COVID-19 dan kebanyakannya pekerja-pekerja dibuang dan perlu melakukan kerja di rumah, dan juga para guru ni tidak boleh bekerja, dan sekiranya individu tidak bekerja, maknanya dia tidak mendapat duit, tidak dapat gaji, dan ini memberi satu isu lah kepada individu, kepada guru ni, yang menyebabkan berlaku stres dan burnout lah dalam diri guru ni. Okey, bagi faktor sosial pula, iaitu perhubungan peribadi guru dengan pihak pengurusan sekolah dan rakan sekerja, perhubungan guru dengan murid, dan perhubungan guru dengan ibu bapa murid tu. Bagi perhubungan peribadi guru dengan pihak pengurusan sekolah, maknanya di mana guru itu mengalami isu lah dengan pihak pengurusan sekolah, yang boleh menyebabkan burnout, maknanya pihak pengurusan sekolah ni memberikan satu kerja yang banyak kepada guru ni, yang menyebabkan guru ni perlu melakukan kerja yang banyak dan letih. Bagi perhubungan dengan rakan sekerja ni, maknanya rakan-rakan sekerja yang tidak membantu, yang tidak memberi kerjasama atau galakan kepada guru-guru lah, yang menyebabkan guru-guru ini berasa tekanan, berasa letih, yang menyebabkan burnout. Dan perhubungan guru dengan ibu bapa murid ni, di mana kadang-kadang guru ni ada persepsi di mana guru-guru di sekolah yang perlu membentuk anak-anak mereka, dan ini memberikan satu tekanan, di mana memberikan satu kerja yang lebih banyak lah kepada para guru ni, dan menyebabkan tekanan kepada para guru ni. Jadi perkara-perkara ni memang memberikan satu impak dan kesan lah kepada guru-guru ni, yang menyebabkan pada burnout. Dan kesan burnout ni kita akan bincangkan dalam slide yang seterusnya lah. Okey.
Okey, saya akan menerangkan secara terperinci pula mengenai kesan burnout. Okey, kesan burnout pun dalam dua kategori, iaitu kesan kepada individu, kesan kepada individu guru tu sendiri, dan kesan kepada kerjaya guru tu. Okey, baik, kesan individu. Yang first, gangguan emosi, kesihatan terjejas, hanya kerana apabila mengalami burnout, guru ni mengalami rasa lemah emosi, rasa letih dan tegang bila bangun pagi, ya. Dan penurunan pencapaian peribadi ni, di mana guru-guru ni dia menyatakan bahawa dia tidak mudah mewujudkan suasana yang tenanglah untuk belajar, untuk mengajar. Maknanya dapat mewujudkan suasana yang dapat memberikan pelajar satu suasana yang tenang, yang dapat belajar dengan baik. Guru tu sendiri tidak dapat mewujudkan suasana tu akibat daripada burnout ni. Dan juga dia rasa tidak bertenaga untuk mengajar. Ni dapat kita lihat kesihatan terjejas, ya. Maknanya guru ni tiada tenaga yang cukup, maknanya yang tinggi untuk mengajar. Ialah sebab kita handle dengan kanak-kanak ni, kita perlu tenaga yang tinggi. Jadi bila tiada tenaga, tidak dapat mewujudkan suasana yang tenang untuk mengajar, maknanya pencapaian peribadi menurun. Dan dipersonalisasi. Dipersonalisasi maknanya guru ni menyatakan bahawa daripada kesan ni terdapat lihat guru ni dia melayan pelajar seperti tidak mempunyai perasaan, ya. Seperti yang saya maklumkanlah, di personalisasi ni dia mewujudkan satu sikap yang negatif, yang dingin, malas dingin terhadap orang lain. Maknanya guru ni dia tidak melayan pelajar ni seperti tidak mempunyai perasaan, maknanya tidak peduli tentang perasaan orang lain, maknanya dingin dengan orang lain, tidak peduli dengan apa yang berlaku kepada pelajar, dia tidak peduli dengan apa yang terjadi kepada orang yang berurusan dengan dia, maknanya dia tidak peduli sebab dia dah burn out, dia dah letih. Okey, personalisasi ni, okey, boleh faham? Okey, yang kedua, kesan kepada kerjaya. Okey, kesan kepada kerjaya ni pula, guru menyatakan kesannya kerap tidak datang kerja dan keinginan untuk berhenti kerja, tidak produktif, tidak bersemangat, kekurangan kreativiti atau kehendak. Maknanya bila dah burn out, maknanya dia dah letih. Dia dah letih. Bila dah letih, guru ni dah tak ada keinginan untuk datang kerja. Tak ada keinginan untuk datang kerja. Jadi kerap tidak datang kerja. Kerap datang kerja dan rasa nak berhenti kerja. Sebab guru ni dah rasa tekanan, dah rasa letih. Dan seperti yang kita lihat tadi, kesan kepada individu, penurunan pencapaian peribadi tadi. Maknanya sini kita lihat dalam kerjaya ni dia tidak produktif, maknanya. Dia tidak produktif. Tidak memberikan tidak dapat mewujudkan suasana yang baik, tidak dapat menunjukkan gaya mengajar yang baik. Maknanya dia tidak produktif dalam mengajar ni, dan tidak bersemangat. Seperti yang kita cakap tadi, maknanya guru ni tidak dapat memberikan satu suasana yang tenang kepada pelajar. Penurunan pencapaian peribadi tadi, maknanya tidak dapat mewujudkan satu suasana atau satu perkara yang dapat mengajar pelajar dengan baik lah. Maknanya tidak bersemangat ni. Bila tidak bersemangat, dia dapat mengajar dengan baik. Jadi memberi kesan lah kepada kerjaya. Kekurangan kreativiti atau kehendak. Maknanya kekurangan kreativiti. Ya, sebab guru-guru pendidikan kanak-kanak ni memang memerlukan kreativiti yang tinggi lah. Sebab kita nak mengajar kanak-kanak. Kanak-kanak ni attention dia, kita perlu buat sesuatu yang menarik, supaya kita dapat attention dia. Tapi guru yang burn out ni, dia tak dapat nak buat macam tu. Dia dah kurang kreativiti dalam diri dia.
dalam diri dia dah kurang, kehendak dah kurang untuk buat something yang boleh menarik perhatian belajar. Jadi memang sebenarnya memberi kesan lah kepada kerjaya bila seorang guru atau para guru ni mengalami burnout. Okey, seterusnya saya akan membincangkan mengenai intervensi yang bersesuaian lah dalam mengatasi, mengurangkan burnout ni dalam kalangan para guru. Yang pertama ialah melalui sesi kaunseling. Jadi setiap sekolah ni perlu menyediakan menyediakan unit bimbingan kaunseling lah, yang terutamanya perlu menyediakan unit bimbingan kaunseling untuk melakukan sesi kaunseling ni dalam membantu para guru. Okey, sesi kaunseling ni merupakan satu teknik yang paling asas lah dan penting dalam menangani isu burnout ni. Dan sesi kaunseling ni terbagi pada dua. Kaunselor boleh melakukan sesi kaunseling sama ada sesi kaunseling individu dan sesi kaunseling kelompok. Okey, sebelum itu guru bolehlah diberikan inventory, masalah burnout inventory MBI, supaya bagi mengenal pasti tahap burnout dalam kalangan guru, untuk mengetahui sesi mana yang lebih bersesuaian kepada guru tersebut. Okey, bagi sesi kaunseling individu, melalui sesi kaunseling individu ni, macam mana dapat membantu guru untuk menangani burnout ni, iaitu melalui sesi kaunseling individu, para guru dapat meluahkan perkara yang mengganggu yang menyebabkan berlakunya burnout, perkara-perkara yang tidak dapat diceritakan kepada orang lain, yang tidak dapat diberitahu, diluahkan kepada orang lain, dapat dilakukan ke dalam sesi kaunseling individu ni. Dan kaunselor akan membantulah bersama-sama dengan guru tu untuk menangani burnout yang dialami, menggunakan teknik-teknik yang bersesuaian, kepada guru ni lah, untuk menangani burnout. Dan selain itu juga melalui sesi kaunseling kelompok, melalui kaunseling kelompok ni, bagaimana ia dapat membantu guru ni, bila guru ni mendengar cerita daripada guru-guru yang lain, dia menyedari bahawa guru-guru lain juga menghadapi isu yang sama, iaitu isu burnout ni. Jadi melalui sesi kaunseling kelompok ni, para guru dapat merasakan yang dia tidak keseorangan, dan dia tidak seorang yang mengalami isu ini. Tidak seorang. Dan daripada sesi kelompok ini juga, para guru ni dapat tips atau dapat satu cara untuk menangani burnout daripada pengalaman-pengalaman orang-orang lain, guru-guru lain yang pernah menghadapi situasi ini, dan bagaimana mereka menangani. Mereka dapat share bersama-sama dalam sesi kaunseling kelompok, dan perkara ini dapat membantu para guru untuk menangani isu burnout ni. Okey, bagi intervensi yang seterusnya ialah dua. Kita lihat daripada dua, iaitu program dengan bengkel. Yang bagi program ni, iaitu kita pihak kaunselor maknanya, atau HR, menganjurkan program menangani burnout dalam kalangan guru pendidikan awal kanak-kanak. Okey. Program ini memang sangat membantulah untuk membantu guru menangani burnout, kerana melalui program ini guru dapat mempelajari perkara yang dapat menangani burnout melalui program ini. Sebagai contoh, melalui burnout ni, para guru diajar untuk melakukan aktiviti yang disukai atau mencari hobi yang sesuai melalui program ni. Sebab melakukan aktiviti yang disukai atau mencari hobi ni, ia memang dapat membantu para guru mengawal emosi dan mengurangkan stres yang boleh mendorong kepada burnout. Seperti yang telah kita bincang tadi, faktor burnout di mana guru ni kurang masa peribadi. Maknanya tidak dapat melakukan aktiviti yang disukai, tidak dapat mencari hobi yang sesuai. Jadi melalui program ni, guru diajar untuk melakukan aktiviti yang disukai, mencari hobi yang sesuai, supaya dapat mengawal emosi dan seterusnya mengurangkan stres yang
yang menjurus dan mendorong kepada burnout. Okey, bagi intervensi bengkel pula, di mana kaunselor melaksanakan bengkel ataupun pihak pengurusan HR melaksanakan bengkel kepada para guru ni. Bengkel di mana bengkel ini mengajar para guru untuk mengawal emosi. Belajar mengawal emosi ni menggunakan satu teknik, satu amalan mindfulness, dipanggil mindfulness. Mindfulness ni diasaskan oleh Kabat-Zinn 1993. Latihan mindfulness ni telah memberikan kesan yang positif kepada pesakit menghadapi tekanan, kebimbangan dan kemurungan. Ya, ada kajian mengenai latihan mindfulness ni. Okey, tapi kalau konsep mindfulness di Malaysia ni diajar untuk membantu pelajar-pelajar perubatan atau pelajar universiti untuk menangani stres, ya, daripada FANG ITIOL 2016. Maknanya kalau di Malaysia fokus mindfulness ni kepada pelajar-pelajar. Jadi kita pihak kaunselor maknanya bolehlah mengajar amalan mindfulness ni, latihan mindfulness kepada guru pendidikan awal kanak-kanak ni supaya dapat mengawal stres dan menangani atau mencegah daripada terjadinya burnout. Dan sekiranya kepada guru yang mengalami burnout, apabila melakukan mindfulness ni dapat mengurangkan burnout dalam diri. Okey. Bagi teknik mindfulness ni, macam mana dilakukan, iaitu yang pertama, pilih satu tempat duduk yang membuatkan anda berasa selesa dan tenang. Dan yang kedua, setkan masa. Dan bagi yang baru mempelajari teknik ni, mulakan dengan tempoh 5 hingga 10 minit. Kemudian tutup mata dan lakukan pernafasan dengan tenang dan perlahan. Jadi seterusnya kita akan pada slide seterusnya kita akan tengoklah apa itu hasil atau kesan daripada mindfulness ni kepada guru-guru yang melakukannya. Okey, jadi kita akan membincangkan kelebihan mindfulness lah. Ini daripada Awareness Against Suicide lah, AWAS Malaysia, iaitu Organisasi Mental Health and Suicide Prevention lah. Okay, yang pertama, satu, meningkatkan fokus dan kreativiti. Seperti kita sedia maklum tadi lah, di mana bila seseorang itu mengalami burnout, dia tiada kreativiti. Jadi mindfulness ni yang mana membantulah para guru untuk meningkatkan kreativiti. Okay, jadi yang kedua pula, emosi lebih stabil dan terkawal. Ya, maknanya di mana individu merasakan emosi letih akibat burnout ni, melalui mindfulness ni, emosi individu tu lebih stabil dan terkawal lah. Yang ketiga, meningkatkan mood dan kualiti kehidupan. Yang keempat, menangkan minda dan fikiran. Yang kelima, meningkatkan sistem imun badan. Daripada kelebihan mindfulness ni sememangnya membantu para guru, ya, untuk menangani burnout yang dialami. Okey, lagi intervensi yang bersesuaian atau langkah yang bersesuaian lah untuk membantu para guru menangani atau mengelak burnout ni, ialah menubuhkan human resource HR di setiap sekolah pendidikan awal kanak-kanak. Dan human resource ni perlulah membantu dengan menyediakan latihan kepada guru-guru yang baru menceburi bidang pendidikan ini. Ya, sebab awal tadi kita telah membincangkan yang faktor kepada burnout ni, di mana guru tersebut kurang keyakinan kerana tiada pengalaman dalam bidang ni, bidang pendidikan ni. Jadi melalui latihan kepada guru-guru ni sememangnya sangat membantu para guru untuk menimba pengalaman, untuk meningkatkan kemahiran mengajar, dan seterusnya mengurangkan, menangani burnout dalam diri.
Okey, kita dah sampai di bahagian kesimpulan. Okey, kesimpulan daripada kajian kes ni, isu burnout ni, iaitu unit bahagian kaunseling dan atau human resource di setiap sekolah ni perlulah sentiasa memberikan perhatian kepada para guru supaya mereka dapat mengurangkan serta mengelakkan berlakunya burnout dalam diri para guru ni. Dan unit bahagian kaunseling dan juga human resource ni perlulah sentiasa membuat iklan atau promosi, ya, supaya para guru ni mengetahui perkhidmatan kaunseling yang dapat membantu mereka, ya. Maknanya sekiranya mereka mengalami isu dalam diri mereka, mereka tahu di mana mereka boleh dapatkan bantuan untuk membantu mereka menangani isu ni. Jadi apabila mereka tahu di mana mereka dapat cari jalan, dapat bantuan, perkara ini dapat mengurangkan burnout lah dalam diri para guru, dapat mengurangkan stres atau tekanan yang juga boleh mendorong kepada burnout. Okey, itu sahaja daripada saya yang dalam membincangkan isu burnout di Sekolah Pendidikan Awal Kanak-Kanak di Samaran Hadar Kuching, Sarawak. Saya juga ada menyediakan video lah untuk lebih memahami mengenai burnout dan bagaimana mengatasi ataupun bagaimana apa yang perlu dilakukan bagi mengurangkan burnout dalam diri para guru. Okey. A big thanks to Skillshare for supporting this channel and sponsoring today's video. For
4 years ago this month, I reached the point of burnout. It wasn't a type of burnout where I needed a few weeks of vacation and everything would be fine. It was the kind of burnout where everything completely gave out and my whole system just shut down. For months and months, basically all I could do was sleep. It took me 2 years to recover from my burnout, and although I feel so much better now, even today, I can't say that everything has gone completely back to the way things were before. My burnout was both one of the most challenging things ever to happen to me, as well as one of the best, because it brought me to where I am today. I needed to learn a few lessons, and in today's video, I'm going to share 10 of them with you, because burnout is a real thing and it's more common than you might think. My hope is that by sharing these lessons with you, they can be as helpful for you as they have been for me. Hey my friends, welcome back. It's Veda here, and if you are new here, this is a place where you can get weekly tips and inspiration for inviting more simplicity, happiness, and calm into your everyday life. So if you aren't already, feel free to subscribe down below to join our lovely community. Looking back on it, I now think that my burnout was caused by a combination of different things, and there's a lot to say here. But in short, it was me working in a very toxic workplace for a couple of years, also being a highly sensitive person and not knowing about that, certain life circumstances that happened at the time having to do with my family, and lastly, it was also because of a part of my personality, being an overachiever and putting the need to have everything under control and doing everything right over my own health and happiness. And that leads me straight to the first thing that I want to tell you today, and that is that self-care works best when you feel like you don't need it. Self-care has become more popular, which is a good thing, but I feel like it's something that we mostly do, something nice or good for ourselves when we are not feeling our best, which we should, but I've learned that self-care has to be mostly a preventative thing, because by taking good care of ourselves on a day-to-day basis, we can actually try to avoid feeling completely overwhelmed or exhausted or spent at the end of the day. Our energy is like a battery. By taking small breaks here and there throughout our days and weeks, we can prevent our batteries from getting completely drained and then needing a lot of time to get recharged. And self-care is not just about breaks. If we can treat ourselves with kindness, work on being physically active and eating right most of the time, we can keep our cups filled more easily. And when life gets bumpy, which it inevitably will, we will be better equipped to deal with these ups and downs. So in order to be resilient and have fun and be happy in life, we need our batteries to have some energy in reserve. Fun is more important than you think. I remember when I was in the doctor's office and he said something to me like, let's see if we can get you feeling a little bit better, happier, have some more fun, feel more cheerful. And the first thought that came into my head was, okay, but fun is actually not a priority for me. What's way more important is to have everything running smoothly, to have things under control, to do things right. And I remember feeling completely shocked at my own thoughts, and it really made me wonder why fun in life was such a low priority for me. I now know that life is not about doing it right. We can do all of the things, be involved in all kinds of projects and activities, have our house completely in order, go to the gym every day and be on track with everything, but to what end? There will always be things that are not in balance. There will always be more work to be done. It is so important to let go of this, to not take things so seriously, to not take ourselves so seriously, and to be able to laugh at ourselves. You are not just your output. You are so much more than what you are producing. Sometimes the answer lies in doing less, not doing more. In the end, if we don't enjoy our days now, when will we ever? So I can say for sure that fun has greatly moved up on my priority list in life, and it is so much more important than doing everything right. It's important to know the difference between when to improve a certain situation or circumstance and when to just get out.
When we are in a tough situation or in stressful circumstances, there is a lot of value in reflecting on what it is that we can do ourselves to deal with things better, to be more resilient, to not let everything stress us out so much, to develop some coping skills, definitely. But I've learned that this is not always the whole story. Before I was a content creator on YouTube, I had a corporate job, and I was always struggling with that huge workload that I had at that company, and to not let all the nasty office politics affect me as much as it did. And no matter what I tried, I kept struggling. And it actually took me quitting that job and working for a different company to realize that this is something that I probably should have done a long time before, and it was just not a healthy situation for me to be in. How we choose to deal with our circumstances is so important, but at the same time, it's also good to know when this is a situation that we would prefer to get out of, even if it doesn't feel possible right now, because if we know this and accept that we need a change of scenery, we will be more able to spot certain opportunities as they come along to create better circumstances for ourselves. Relaxing is not the same thing as recharging. This might sound strange, but finding true relaxation is not easy for me, and I know that it is the same for a lot of people because it's just not the way I'm wired. I'm a pretty tense person. And so it's just not the same as sitting down on the couch and instantly feeling more relaxed and recharged. Sometimes we need to take a more proactive approach. Some forms of relaxation are more like a way of passing the time and shutting off our brain for a while, and there is value in that. And sometimes I just feel like staring at the same Big Bang Theory episode for the 10th time because it helps and it helps me to relax. But sometimes we need to do something else that actually recharges us. For me, relaxing in bed with a good cup of tea and some soft music often does the trick, leaving all my screens off and really being in the moment, taking things slow, that really helps. So find something for you that not only relaxes you a little bit by distracting you with something else and turning your brain off for a while, but something that actually recharges your batteries and keeps you feeling good. We are responsible for our own happiness and joy. I've learned the importance of taking a very proactive approach to these things because it is our responsibility in the end to make fun and rest and relaxation and ease and joy important to us, and not to wait for others or for life to make us a priority for them. Feeling good on a day-to-day basis doesn't mean that we have to do crazy things like travel the world, skydive, or swim naked with sharks. Of course, that doesn't mean that we can't pursue our bucket list items, but what makes all the difference is how we set ourselves up. We don't have to wait for something nice to happen or for someone else to tell us to take a break. Happiness is something that we have to create ourselves. We can be intentional, reflect on which things in life bring us joy and fulfillment, and try to prioritize them more. We have a saying here in the Netherlands, and it goes: het leven is een feestje, maar je moet zelf de slingers ophangen. By which we mean life is a party, but you have to put up the decorations yourself. Let's do a quick break for today's sponsor, Skillshare. One of the things that I have started doing lately to take charge of my happiness and my joy and my self-care more is journaling. And for that, I really have Skillshare to thank. And there are many classes on journaling that I've watched that inspired me to start exploring this more. Skillshare is an online learning community for creative and curious people. They have thousands of classes on so many different topics having to do with art, cooking, business, photography, writing, designing, and a lot more. You can use these classes to get inspired, learn new things, develop new skills, and they have classes for all levels. They're constantly adding new ones too, so there's just a lot to explore. One of the classes I loved recently is Writing for Self-Discovery, given by Yasmin Cheyenne. I've really been into journaling lately, and this class gave me some really helpful journaling prompts to use. I especially loved her exercise for redefining success.
The classes on Skillshare are a lot of fun and they're very bingeable because they're usually under 90 minutes long. They break them up into these tiny sections, so it's very easy to consume. There are also no ads. So I really recommend checking them out if you just want to explore your creativity or learn something new. The annual subscription works out to less than $10 a month, and the first 1,000 people to click on my link in the description box will get a free trial of premium membership, so you can already try it out for yourself. Redefine what success means to you. I used to feel that in order to be successful and to feel accomplished and productive, I had to give more on a daily basis than I had to give. And this was a subconscious thing, but I realize this now. And while that may make us feel like a real go-getter in the short term, it is just not sustainable. So try to redefine what success means to you. Everyone has their limits, and we can kind of bump up against them when we need to, but we shouldn't cross them. And everyone's limits may be somewhere different. I used to feel very frustrated because I felt that my limits, because of my highly sensitive nature, were much more easily reached than those of many other people. But in the end, we do need to draw that line for ourselves and say to here and no further. If I imagine success for myself now, the picture becomes so much wider than just the productive hustle, getting things done side of things. And I now feel successful when I feel good and when I have the energy to do the things that bring me value. And when I feel rested in the morning, when I wake up, and when I feel inspired, and that's okay. You cannot force a good night's sleep. This might seem weirdly specific, but it is an important one. So in the months leading up to my burnout, I experienced a mild case of insomnia. And just like with everything in life, I tried to do everything that I could to fix it. I did chamomile tea and yoga and meditation and turning down all screens and harsh lights, and nothing seemed to work. And the harder I tried to relax, the more tense I became and the harder it was for me to fall asleep. What eventually did the trick for me though was letting go of any expectations or worries around my sleep. So I simply accepted whatever happened. If I couldn't fall asleep until 4 or 5 a.m., that's fine. Just resting in my bed was also rest. So basically the only thing that helped was to stop trying and just let go. This was such a valuable lesson because I never struggled with my sleep again. And this can be applied to so many other things as well. Sometimes inaction is just as important as action. We need both to grow, evolve, and live our life. So finding a balance between having control, but also not being afraid to let go of it. Not everyone recovers from burnout the same way. When I was first diagnosed with burnout, I thought I would just take it easy for a month or 3, maybe 4, and then continue picking up where I left off, basically. And that was because that was what I've seen so far in my circle of friends, colleagues, and acquaintances. So needless to say, I was a little bit confused when after 3 months, I still couldn't get through a single day without sleeping for 14 to 16 hours. It ended up taking me 2 years to recover from my burnout, and during those 2 years, I took baby steps, and I mean baby steps of very slowly and intentionally adding some things back onto my plate. And the road to recovery was very rocky. It was not a straight line. It was always 2 steps forward, 1 step back. And now I know that this is actually normal when you have reached the point of burnout that I had reached. I want you to know that if you have similar experiences or you've realized that you just don't feel that much better after a couple of weeks or months, that is normal and very common. And it is important to honor the process and let it take as long as it takes, no matter how frustrating that can be sometimes. Trust me, I know. And the only thing that you can actually do is do the things that you need to feel better. We don't need someone else's permission to take a break. As a YouTuber, I like to watch videos from other YouTubers when they talk about their experience with being a YouTuber, and that is because it's relatable to me. And one of the topics I see around from time to time is letting their audience know that they're going to be taking a break from uploading videos for a while, whether that is a couple of weeks or sometimes longer.
And part of those videos is to let their audience know what they can expect to see or not see for a while, which is great. And another part is them explaining why they take their break. Now again, I love those types of videos, so this is not me throwing shade or anything, but it has me wondering why we feel the need to explain to others that we need a break, whether that is an actual vacation or just taking an afternoon off if we're having a really bad day. And it is like we need others to validate that, to tell us that it is okay to take it easy and chill and tend to what it is that we need. When my therapist told me that right now all I need to be thinking about is which kind of tea I want to drink next, I broke down crying, and that was because I finally got permission from a professional to let everything go, and now I like to be that person to myself, because we really don't need others' permission or validation for taking a break, and we can be that kind, loving, and accepting voice to ourselves. I cannot stress this enough, we are not robots and everyone needs regular breaks. So taking a break does not mean that you are doing anything wrong or that you are being lazy or any of that. You are not as irreplaceable as you think, and that's a good thing. Lastly, I have learned the importance of realizing just how replaceable we can be sometimes. And of course, there are exceptions here, but for example, with my job, I often felt huge pressure to show up to work even though I was actually physically sick because of some kind of project or presentation that I had going on that day. And I just couldn't let go because I felt that there was no one else that could do it. In reality, life finds a way of working out when there is a challenge. And I remember when I first was diagnosed with burnout and I had to stay home, I felt so incredibly guilty and responsible. And really, looking back on it, things got done and things have a way of working out, and I wasn't irreplaceable at all. Now, of course, I'm not saying to become an unreliable person and let others take care of your messes, but it is important to know that when you feel trapped, there is usually a solution available if we can just let go of the notion that no one can do what we do the way we do it. Thanks so much for sticking around till the end of this video, and I would love it if you could share your thoughts and experiences with burnout in the comment section down below, if you are comfortable, of course. And if you want more from me, you can always join me on Patreon. I actually have an in-depth video all about my burnout, what happened, how I recovered, and all of that on there. Plus, of course, many other videos. Thanks to Skillshare for sponsoring today's video. Feel free to try them out, link in the description. And if you feel like you're often too busy, you're gonna love that video. And if you want to de-stress your life, click here. As always, questions, comments, conversations down below. Have a wonderful day, and I will see you next week. Bye-bye. Okey, itu sahaja daripada saya hari ini membincangkan mengenai isu burnout ni. Jadi, semoga apa yang saya kongsikan hari ini dapat memberi manfaat ya kepada semua, terutamanya para guru pendidikan awal kanak-kanak lah. Jadi, sekian sahaja daripada saya, Wana Filzah Husna. Sekian, terima kasih.